Ya, terima kasih Majidah. Manakala Kelab Penunggang Motosikal Berkuasa Tinggi RTM bersama ahli Kelab Men Women on Wheels MOW menyumbang barangan keperluan harian dan membersihkan surau di Temerloh, Pahang. Tumpuan skuad sukarelawan RTMBC bersama ahli-ahli Kelab Men Women on Wheels MOW adalah untuk membersihkan sebuah surau di Kampung Kuala Sanggang, Temerloh yang disertai penduduk kampung. Presiden RTMBC Taura Nazmi Mohamad dan Presiden Kelab Men Women on Wheels MOW Mazna Zulkifli bergabung tenaga untuk menjayakan usaha berkenaan. Alhamdulillah, kita RTM Bikers Club juga mengambil inisiatif untuk membantu mangsa-mangsa banjir di kawasan. Fokus kami adalah kawasan Temerloh pada semalam dan hari ini, dan kita dapati ramai juga sukarelawan-sukarelawan yang mengikuti program kita, terutama ada another bikers yang lain juga turut serta dengan RTM Bikers. Sama-sama kita membersihkan surau di Kuala Sanggang ini. Assalamualaikum. Alhamdulillah, pertama kali kami rasa bersyukur kerana dapat sama-sama dengan masyarakat di sini bergotong royong. Apatah lagi untuk membersihkan surau adalah satu penghormatan bagi kami. Turut sama menyumbang tenaga ialah Ketua Wanita UMNO, Datuk Sri Syahrizat Abdul Jalil. Ramai kita mobilis wanita turun ke padang nak cuci, nak bantu individu, pemimpin di kawasan, di kampung, dewan, surau. Macam ini kita ada di surau di sini. Karena kalau tak ada ke sukarelawanan ni memang susahlah nak cuci selepas banjir. Malah kita memerlukan lebih ramai daripada sukarelawan masa ini. Jadi saya nak minta lah kepada semua sukarelawan, turunlah beramai-ramai untuk membantu semua orang kampung dan mereka yang tak ada cara lain lah untuk kembali dapat kehidupan yang sempurna semula. Barangan keperluan harian iaitu beras, susu dan pakaian turut diagihkan.